Yo Tuh, siapa tuh? Oke ya, saya tekan ah, saya tekan ah. Oh, ini apa? Semua jegi. Semua screen je. 3 2 1. Oh. Nak lagi, nak lagi. Tak tahu lah. Macam mana? Nak, saya tahu apa tu. Go, plus seven, go. Okay, ya. Aku sudah beli, aku sudah beli satu already taken. Okay, nah. Okay, nah. Plus seven. Okay, ya. Sure. Go. Sure. Fokus, sure. Eh, tak pernah dicakap, oh. Go. Tak, I tanya cakap yes dulu, baru saya go. You know saya akan... Nah, you rasa okay tak? What the fuck? You cakap. Okay, go. Okay. 3 2 1. Okay, give me back. Pasal. Okay. Okay, ya. Esok gua. Esok tolong gua. Okay. Wow. Tak ada beli ya. Aku nak cappuccino satu. Ini very chill. Seramai gila. Mi